Baik, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat pagi. Majlis Pembangkangan MP Kangar, satu-satunya PBT di seluruh negara yang menjalankan pelbagai peranan dan menyediakan perkhidmatan bagi satu negeri. Baik, bagi memperincinya mengenai peranan dan perkhidmatan yang disediakan oleh Majlis Pembangkangan Kangar, bersama saya itu Yang di-Pertua Majlis Pembangkangan Kangar, iaitu Tuan Afendi Rajinikan. Baik, Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Selamat pagi Malaysia. Baik Tuan, mungkin Tuan boleh kongsikan mengenai peranan dan perkhidmatan yang disediakan oleh Majlis Pemandaran Kangar. Okay. Terima kasih RTM. Peranan dan perkhidmatan MP Kangar sebenarnya meliputi seluruh negeri Perlis kerana kita tidak mempunyai majlis daerah dan kita mempunyai tiga cawangan di Padang Besar, Arau dan juga di Kuala Perlis. Namun demikian, kita merangkumi satu Perlis. Ia merupakan satu tanggungjawab yang agak besar dengan kekuatan 252 kaki tangan. Kita perlu mengawal seluruh negeri Perlis dengan memberi pelbagai perkhidmatan yang telah kita sediakan di bawah Akta PBT 1976. Okay, Tuan. Dipahamkan Majlis Pemandaran Kangar melaksanakan pelbagai penguasaan dan peraturan. Tuan, bagaimana Tuan melihat pematuhan terutamanya melibatkan kebersihan di premis-premis perniagaan? Alhamdulillah, sejak saya mengambil alih pengurusan dan juga jawatan sebagai di-Pertua, saya dapati bahawa kerjasama rakyat di Perlis pada keseluruhannya agak sangat berpuas hati dan memerasangkan. Mereka sentiasa memberi respon yang positif terhadap sebarang langkah-langkah yang telah kita wujudkan. Contohnya, kita telah keluarkan peraturan penggunaan straw kertas kepada semua premis perniagaan. Pada awalnya mempunyai mungkin sedikit rungutan dan juga pandangan yang berbeza, tetapi apabila ia menjadi amalan demi kebaikan, kita bagi penerangan dari masa ke semasa, maka mereka boleh memahami dan mengikuti segala langkah yang kita telah wujudkan. Dan dari segi penguasaan pula, kita memang laksanakan penguasaan yang agak tegas dan juga agak serius terhadap pelanggaran-pelanggaran peraturan kerana segala penguasaan kita melibatkan kepentingan awam dan juga keperluan masyarakat. Jadi apabila kita melaksanakan satu penguasaan khasnya seperti sampah, pembuangan sampah merata-rata, dan terbaru kita akan laksanakan pembuangan sampah secara drastik di tempat-tempat awam di mana selepas ini tidak boleh ada orang yang membuang sampah sesuka hati kerana kita akan kenakan kompaun serta-merta. Jadi kita nasihatkan rakyat negeri Perlis ataupun pelancong-pelancong yang datang agar berhati-hati kerana terdapat rakan-rakan kita yang berpakaian preman akan mengeluarkan surat cinta kepada mereka nanti. Okay, Tuan, bagi mengakhiri cerita pagi dari Perlis, mungkin harapan Tuan inilah terhadap peranan dan perkhidmatan yang disediakan oleh Majlis Pemandaran Kangar. Okay. Peranan perkhidmatan kita semuanya bergantung kepada bagaimana respon ataupun bagaimana kerjasama kita perolehi daripada masyarakat awam. Jadi harapan saya agar apa yang kita laksanakan, PBT ini adalah satu entiti yang mana dia bergantung rapat, berhubung rapat dengan masyarakat setempat. Jadi apabila kita melakukan satu peraturan, contohnya kita cuba untuk mengurangkan tong sampah tepi jalan dan alihkan tong sampah tersebut ke dalam kawasan yang lebih strategik, dalam kawasan kampung yang bersesuaian dengan kebenaran penduduk setempat. Jadi kita juga dalam berusaha untuk mendapatkan tong-tong sampah di kampung-kampung, tapi syaratnya adalah kampung tersebut perlu masuk dalam perkhidmatan kita, dan tentulah apabila masuk perkhidmatan kita, kita perlu kenakan sedikit bayaran dan sebagainya agar kita dapat laksanakan tugas mengutip sampah kepada masyarakat kampung dan sebagainya, dan mereka tidak perlu keluar daripada kampung untuk buang sampah di tepi jalan. Ia juga akan menyebabkan kekotoran-kekotoran di tepi jalan ini kita dapat elakkan sebab kita dalam tahun melawat Perlis, Perlis bersih dan Perlis go clean, insyaAllah. Okay. Baik, terima kasih Tuan. Terima kasih kepada RTM, selamat pagi Malaysia. Okay, baik, itu saja yang dapat saya kongsikan mengenai kita pagi dari Perlis bersama Yang di-Pertua Majlis Pemandangan Kangar, itu Tuan Afendi Rajinikan. Semoga diharapkan Majlis Pemandangan Kangar akan terus cemerlang dalam menyediakan perkhidmatan terbaik buat penduduk di negeri Perlis. Itu kembali ke studio. Selamat pagi Malaysia.